Menurut Komander Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sembilan, Ahmad Nizam Sapi'i, pelajar-pelajar tersebut berusia antara lingkungan 20 hingga 23 tahun itu merupakan pelajar semester 3 ijazah Sarjana Muda Sains Sukan dan melakukan aktiviti pendakian seawal pukul 7.30 minit pagi tanpa mendaftar di Pejabat Ranger Hutan di tapak kaki Gunung Datuk. Jelas Nizam, pihaknya menjumpai pelajar terbabit pada pukul 1.15 minit pagi tadi dalam keadaan keletihan dan tidak bermaya kerana tidak mempunyai bekalan makanan yang mencukupi. Pihaknya menerima panggilan pada pukul 5.15 minit petang dan tiba di lokasi kira-kira 5.36 minit petang semalam. Pasukan operasi yang dipecahkan kepada dua kumpulan tersebut memulakan pendakian pada pukul 6.36 minit petang yang melibatkan 77 orang anggota bomba dari Balai Bomba Seremban 2 dan Rembau. Semasa dijumpai, 4 orang daripada 13 orang pelajar cedera di buku lali kaki kiri dan kanan serta seorang lagi mengalami kegatalan di tangan. Insiden tersebut membabitkan 7 pelajar lelaki dan 6 perempuan, kesemuanya diberikan rawatan di Hospital Tampin. Sementara itu, operasi hampir 6 jam tersebut turut melibatkan 50 individu terdiri daripada polis, bomba, anggota Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JPAM, Ranger Hutan dan penduduk kampung.